Alright, welcome back to Genshin Impact. Dan hari ni apa kita nak buat ialah kita akan main Spiral Abyss Floor 12. Hari tu masa dalam live stream aku dah main Floor 11 tapi malang ni aku tak dapat full star. Tapi tak apa, jangan risau. Aku akan main balik Floor 11 tu nanti and aku akan dapatkan full star lah. But hari ni, today, kita akan main Floor 12 and aku harap lah aku boleh dapat full star. Ramai kata Floor 12 kali ni taklah susah sangat and ada yang kata susah juga. Aku pun tak sure, pada aku memang semua susah. But yeah, jomlah kita tengok enemy dia siapa dulu. And aku tahu memang banyak enemy baru yang ada dalam apa Floor 12 kali ni. So untuk chamber 1 kita ada yeah, Crocodile dengan Beast mudahlah apa ni. Ni enemy baru. Lepas tu second half pun yeah, ada juga menatang ni enemy baru. Oh my god. And kita ada si Samurai ni semualah macam biasa. Chamber 2 Aeon Blight Drake bro, first half. Okay, dia sekok je. Harap dia ni boleh tahan easy lah kot. And then second half enemy baru kita ada yang Helichel baru ni. Okay. And last kita ada Algorithm level 100 dan juga Triple Magu Kenki. Kenapalah diorang bertiga ni asyik ada je eh. Alright, untuk first half aku akan bawa team Alhaitham Hyperbloom. So Nahida, Kuki, Zingchu and Alhaitham lah. Second half aku tak sure but maybe aku bawa Hu Tao, Yelan and I don't know siapa eh ni. Apa Zhang Ling? Lepas tu ni. Okay boleh kot. So yeah, let's try. Aku memang tak sure team kom ni semua boleh menjadi ke tak but yeah. Harap yang terbaik saja. Let's go. Mantap. Let's go baby. Oh my god. Alhaitham kena lempang. Sikit lagi nak mati dah. Chun. Memang Chun. Okay mantap. Come on. Walaupun Alhaitham aku memang build dia sampah but not bad. Senang cerita semua build aku, karakter aku ni jarang yang cun-cun lah. Semuanya memang sedikit trash but yeah. Artifact semua tak ada luck kat aku ni. Diorang boleh stun ke? Rasa macam boleh stun diorang ni semua. Mat, tak relax eh. Oi, tak relax. Oh, memang serious. Diorang ni tak chill. Seorang dah mati. Seekor lagi. Mana dia? Ni dia. Come on. Yes. Not bad. But harap boleh capai 3 star, jangan 2 star please. Tapi kalau 2 star pun whatever. 827 eh, not bad. Banyak masa lagi lah sebenarnya. Hu Tao, do your job Hu Tao. Let's go. Yeah, that's my Hu Tao. Not bad, sikit lagi. Yes. Samurai pula. Come on Hu Tao. Come on Hu Tao. Alamak, dah ada shield. Shield kena pakai, bahaya kau tak ada shield. Ya Allah, dia boleh heal pula. Kau faham nak heal-heal weh. Kau tak payah heal betulnya. Alamak, 78. Aku rasa kalau dia tak heal tadi tu, sempat lah aku nak bunuh dia. Malangnya kita memang 2 star saja. Siul lah. 2 star pun 2 star. Janji aku boleh lepas semua floor tanpa mati. Oh. Mati dah, nice. Oh, dia dah stun, Chun. Mati pun. 2 star pun Bolehlah. Okay, this time kita full star eh. Trust me. Aku ada tengok kat YouTube yang kita kena tunggu dia kat sini. Lepas tu nanti dia terbang kat kita. Okay, tak menjadi. Okay, memang siup betul. Okay, aku rasa aku retry. Siah. Many hours later. Okay lah, come on lah. This time lah. Let's go lah. Terbang and aku akan hit kau punya weak spot. Yes. Oh yeah. Menjadi ke tak ni? Macam tak. Wait. Dia macam stun tapi sekejap je. What? Boleh macam tu. Mana fair. Okay, aku akan tunggu lagi dia menyala. Come on. Yes. Ha. Just like that bro. Come on. Yeah, bantai dia. Oh my god, cepat gila. Dah bangun balik dah menentang ni. Chill. Bagi aku bantai kau, habis-habisan dulu. Boleh mati kot, come on. Aku rasa ni 2 star lagi ni, of course. I mean baru first half dah 8 minit. Dah nak 7 minit dah. See you lah. Yup, 758. Oh damn. Ini kalau nak sempat, memang kena bantai dia laju gila. Tapi oh, that's hard bro. Serious.
Dengan ada 3 ekor. Ho. Pom. Banyak juga tu damage tapi macam tak defect tu dekat nyawa dia orang. Oh my god, shield habis. Oi. Mati. Cepat. Cun. Dia ni pula. Oh, lawan dia orang tu. What? Ini je dah berapa minit weh. Oh no. Shield, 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 shield. Come on. What? No, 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 no. Dengar. Stamina shield habis. Oh, mantap. Mantap, Yelan. Oh, GG. Jangan dia mati. Jangan dia mati. Haa, kau. Oh, dapat juga tu star. But Chamber 3 memang GG. Sebab triple magu genki dengan tak ada Zhongli. Wow. Okay. Dia ni okay lah. Not bad jugalah. Taklah susah sangat saya fight dia. But yeah. Cuma dia kebal. Ini pom electro. Nice. Pantai dia. 7 minutes 40 second. Wow. Settle. 39. Okay. Ini memang GG. Serius ini GG. Dengan tak ada Zhongli. Triple magu. Oh, tu okay. Look at that. Saya berseru. Oh, Yelan. Come on. Solo Yelan. Triple magu. GG. Jiangling. Oh, tak kena. Challenge fail. So, yeah. As always, Spiral Abyss Floor 12. Memang aku ditakdirkan untuk tak ada luck kot main dekat situ. But whatever. Sebab nanti akan aku main balik. So, at least aku dapat lepas jugalah Floor 12 Chamber 3 tu. Walaupun memang tak boleh full star. But, yeah. At least dapat lepas pun okay lah juga. Anyway, that's it. Itu je lah untuk video kita hari ni. Aku harap korang semua enjoy. And kita akan jumpa lagi next time. Bye-bye.